Kerajaan Selangor tawar ganjaran kepada mana-mana pihak yang beri maklumat berhubung pencemaran yang menjejaskan bekalan air mentah di Sungai Semenyih. Bermula 7 Oktober, Kota Kinabalu, Penampang dan Putatan di Sabah dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersasar. Pergerakan keluar masuk di ketiga-tiga kawasan itu tidak dibenarkan kecuali perkhidmatan. Rinciannya di esroawani.com dan Awani 745 malam ini.